saya juga mendapat maklumat ya, mendapat maklumat mengenai adanya VVIP yang terlibat dalam aktiviti pemburuan haram. Ya, VVIP yang terlibat dalam aktiviti pemburuan haram. Saya amat serius dalam perkara ini ya. Sekiranya mereka dapat dikenal pasti, saya akan pastikan bahawa senjata api yang mereka guna itu akan dirampas. Dan mereka sekiranya tertangkap di tempat kejadian, mereka tidak akan terlepas daripada proses pendakwaan. Ya. Tidak ada apa, tidak ada pengecualian di sini. So, saya sekali lagi saya menyeru kepada orang kampung. Orang kampung yang selama ini banyak memberikan maklumat, saya mengalu-alukan mereka terus memberikan maklumat kepada kami. Ya. Memberikan maklumat, berkongsi maklumat kepada kami mengenai kewujudan warga asing, kewujudan orang-orang tempatan yang bukan orang tempatan di situ, warga Malaysia yang memang orang kampung tahu dia tujuan dia datang situ untuk masuk hutan untuk berburu. Saya mengalu-alukan daripada peranan ketua-ketua kampung, ya, warga, orang-orang kampung semua tampil ke depan, kongsi maklumat ini dengan kami supaya kami dapat mengambil tindakan.